taruh kan dong. Kudu baik bak dan. Tuh pri ah. Pak. Ini kopi. Kopi dengan apa? Tuh udah mungil, kuat-kuat aja. ติ๊กติ๊กติ๊กติ๊กไปไปอุดคลีป Saran gini lah, mau buat ram cap kun. Ram cap kun dah. Cap na tung cok. Kau tak mat kan? Cok tam tu mah mun dah. Mun mah ram. Kau na cok. Nek bah na, nak cap ya. Tuk mat ni lagi kau. Ledit lah. Ledit. Ram ham ledit. Oh.
Trainer, come. Trainer, come.